Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita kembali ke SK Studio, yang mana pada hari ini kita akan lanjutkan pembelajaran yang minggu-minggu lepas itu mengenai berkenaan dengan memasukkan objek baharu ataupun dikenali juga sebagai Sprite baharu ke dalam kita punya aplikasi ataupun perisian Sprite. Okey, jom kita lihat cara-cara untuk kita nak buat perkara tersebut. Boleh lihat pada muka surat 91. Kita lihat, kita perlu memilih pelbagai jenis Sprite yang terdapat dalam Sprite list. Terdapat pelbagai pilihan Sprite apabila kita klik ikon choose Sprite from a library. Objek atau Sprite baharu juga boleh dimuat naik daripada file dengan memilih upload Sprite from file. Maksudnya, ada Sprite ataupun ada karakter yang mana ada disediakan pada kita punya Sprite library. Namun kalau kita nak upload sendiri kita punya Sprite, kita pun boleh juga lakukan demikian. Cara dia macam mana? Kita lihat pada penjuru di sebelah bawah yang ada di sebelah kanan. Okey, ini adalah tempat di mana kita memilih kita punya Sprite yang terbaru. Ada banyak kategori, contohnya animals, people, fantasy, dance, music, sports, food, fashion dan juga letter. Ini semua boleh kamu pilih berdasarkan situasi dan juga kesesuaian yang kamu nak buat kan. Okay, misalnya kita tengok animal. Okay, animal ada banyak. Animal ni bukan saja mereka seperti demikian mereka boleh juga lakukan gerakan. Okay, macam mana kita nak gerakkan tu, kita ingat balik yang minggu lepas kita dah belajar macam mana kita nak tentukan melalui kostum mereka. Okay, tak apa, kita lihat secara ringkas. Yang lain juga kita ada apa? People. Okay, people ada, fantasy, dance, okay, menari, music, sport, food, fashion dan juga letters. Letters ni perkataan. Maksudnya perkataan yang boleh kita boleh ubah bagaimana nak gerak, bagaimana dia nak lakukan, kamu semua boleh tentukan lah. Okay, pilih sahaja mana-mana. Misalnya cikgu pilih ialah sport lah. Kita pilih sport, kita pilih band. Okay, pilih band ni. Okay, kita ada band. Kalau kita nak delete kita punya Sprite yang berwarna oranye tu, dah biasa sangat, kita boleh delete kat sini, delete. Okey, dah tak ada. Tinggal band dan juga hand. Okey. Pada masa yang sama kita pilih background yang mana sesuai dengan kita punya karakter lah. Contoh cikgu pilih Garden Rock. Okey. Di mana mereka ibu ayam mengejar band sebab band ni kacau anak dia kan. Okay, band ni cikgu nak besarkan lagi. Misalnya 150. Okay, band dah besar dah. Okay, ayam satu. Boleh. Okay, sekarang ni kita nak cuba nak gerakkan dengan bunyi juga. Okay, pertama kita pilih dulu hand. Okay, ayam. Pertama kita tekan pada event when flag is click. Okay, when flag is click, motion dia apa? Move 10 step forward. Okay, cikgu ubah sikit, lebih sikit lah, 30, 50 lah kan misalnya. Kemudian sound, kita nak bunyi ayam. Bunyi ayam. Okay, kita dengar bunyi sekejap. Okay, itu bunyi burung. Kita nak ubah bunyi burung kepada bunyi ayam. Okay, macam mana kita nak ubah? Pilih pada sound kita. Okay, sound library terdapat kat bawah ni, penjuru di sebelah kiri bawah. Okay, cari animals, kemudian dengar, cari bunyi ayam. Kalau tak ada bunyi ayam tak apalah, kita pilih je yang mana bersesuaian. Contoh pilih ni lah. Okay, kita ambil ni. Okay, so kita boleh ubah dekat kita punya bahagian tepi ni. Okay, boleh grow. Okay, tengok. Dia garang lah, dia gerak. Okay, band pula kita buat event. Kita punya motion
dan kita punya sound. Okey. Kalau nak tulis dialog pun boleh. Misalnya kita letak pada band. Okey, kita letak berapa second? 5 second. Jangan saya tidak buat lagi. Okey, kalau hand pula kita nak letak dialog, misalnya okey, jangan ganggu anak saya. Okey, tengok sekejap. Okey, cantik. Kita lihat secara ni. Okey, itu adalah cara yang kita akan belajar pada hari inilah, di mana kamu perlu untuk mengubah sprite mengikut kesesuaian apa situasi yang kamu nak buat. Okey, mudah sahaja macam mana cikgu tunjukkan tadi. Cikgu dah kira dah gabungkanlah semua pembelajaran daripada A, B, C dan juga D yang terbaru ni, ialah memasukkan objek baru. Okey, kita preview sekejap, kita lihat. Tekan when flag is click. Okey, tekan pada atas ni. Okey, itu sahaja. Okey, mudah sahaja. Setakat itu sahaja pembelajaran kita pada kali ini. Semoga bertemu lagi pada video yang akan datang. Kepada yang belum like, share dan subscribe, sila tekan butang merah di bawah. Sebarang komen dan chat dengan penambahkan sangat dialu-alukan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.